Yang berbahagia Datuk Muhammad Arif, speaker Dewan Rakyat dan uh, Puan Haj Hakima. Yang berhormat uh, Datuk Masli Menteri Pendidikan. Yang berbahagia Datuk Muhammad Hatta, uh, Pengurusi Dewan Bahasa dan Pustaka. Datuk-datuk datin-datin yang berhormat sekalian tuan-tuan dan puan-puan. Terlebih dahulu saya ingin menyampaikan ucapan terima kasih saya kepada Tuan Speaker kerana telah sudi mengundang saya ke tempat yang mulia ini. Ini pertama kali saya berjejak kaki ke tempat ini. Pergi Mekah lebih senang daripada datang ke sini. Jadi itulah syukur alhamdulillah dan saya ucapkan terima kasih kepada uh, Profesor Dr Mamat Hatta dan Datuk Abang Salehuddin kerana telah memilih saya untuk berada bersama tuan-tuan dan yang berhormat sekalian pada hari ini. Apabila Datuk Abang Salehuddin berkata kepada saya bahawa saya mesti datang ke parlimen ini untuk bercakap dengan yang berhormat yang berhormat sekalian, saya pun rasa gerunlah juga. Karena tak pernah saya berhadapan dengan the lawmakers of the country dalam kumpulan yang begitu besar. Saya telah saya suka apa menonton perdebatan parlimen. Uh, bukan apa saja, kerana ini adalah suatu data untuk saya menulis buku saya uh, Banyak buku saya tulis adalah berdasarkan uh, penggunaan bahasa yang sebenarnya Apabila Datuk Abang Salehuddin berkata kepada saya, mesti datang ke sini Saya kata, yang berhormat, yang berhormat itu nak belajar apa lagi tentang bahasa dia sudah belajar pada SPM pasti mereka ada SPM. Ya? Kalau tak ada PCM, SPM mana boleh jadi uh, lawmaker, law kan? Artist country. Jadi saya kata tak payahlah tu. Apa yang sudah dipelajari sampai kepada SPM dari segi peraturan, nahu bahasa the grammar of Malay itu sudah cukup. Kalau diberi terus bertubi-tubi Tuan-tuan dan saya sebagai guru banyak dah 50 tahun saya mengajar di universiti akan jadi bosan. Jadi saya kata dalam hal ini seperti saya kata kepada Datuk Rosmi tadi, saya akan berbual saja dengan yang berhormat sekalian dan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sekarang saya hendak mengajak yang berhormat sekalian melihat bahasa dari segi yang lain. Karena kita bukan bercakap dalam ayat yang terpisah-pisah we don't do that you know we speak in a continuum a continuum of sentences dan dalam kesinambungan kesinambungan ayat itu maka kita lihat kita menggunakan semua unsur-unsur uh, bahasa yang ada di dalamnya seperti kata Uh, yang berhormat Tuan Speaker tadi uh, segala unsur yang membawa segala maksud kita berlaku dalam wacana bukan berlaku dalam single sentences yang diajar di sekolah yang diajar di sekolah hanya single sentences in isolation. Oleh kerana itu yang saya nak mengajak saudara tuan-tuan uh, yang berhormat sekalian ialah melihat bahasa secara holistik seperti yang saya saya ss my own belief system in language maybe others don't share it ya yeah. kita kena tengok penggunaan bahasa sebagai suatu yang holistik kerana dalam penggunaan bahasa bukan sahaja yang ada itu unsur-unsur bahasa seperti ayat awalan akhiran dan sebagainya tapi lebih dari itu, ada unsur luar luar bahasa. Saya selalu berkata kepada murid-murid saya dan bahkan kepada anak-anak saya dan kaum keluarga saya, kalau membuat kesilapan dalam tata bahasa, kita boleh betulkan waktu itu juga. Alright. Orang tidak akan uh, terasa, orang tidak akan marah mungkin cikgu saja akan marah kerana dia yang mengajar tata bahasa tapi kalau kita membuat kesilapan dalam sesuatu yang unsur luar bahasa yang ada sangkut paut dengan budaya dengan etika dan etiket itu kesilapan itu mungkin akan berpanjangan. Orang akan lebih marah kalau ada kesilapan berkenaan dengan itu dan biasanya kita tidak dapat correct at the moment, in real time. You cannot correct your mistake in ethics, Maybe etiquette to the uh, to to some extent in real time. Tapi kalau kita membuat kesilapan dalam tata bahasa kita boleh correct in real time. Dan ini saya sendiri banyak uh, mem, uh, mengalami hal yang seperti ini uh, bila saya belajar bahasa asing dan saya pergi ke Belanda belajar belajar bahasa Belanda waktu saya di Indonesia saya tersilap guna perkataan untuk you. Saya baru jumpa. Uh, saya pergi ke kedai saja. Saya gunakan Y instead of U. E. The the shop uh, the the lady the shopkeeper corrected me on the spot. Tapi kerana cara dia membetulkan saya itu cara yang tak begitu. Uh, menyenangkan selepas itu saya tidak mau belajar bercakap bahasa Belanda lagi cukuplah saya baca Belanda bahasa Belanda I can still read Dutch Because I need Dutch for a lot of references but the French are also the same but not as, ba as bad as the Dutch the English Are laissez faire ah ha, hang buat salah pun tak apa hang tak buat salah pun tak apa oleh sebab itu bahasa dia tersebar ke seluruh dunia. Now what I'm trying to tell you is di samping unsur-unsur bahasa per se, ada unsur bahasa luar bahasa. This is inilah sebabnya saya memberi definisi kepada bahasa not just as apa alat komunikasi atau alat mengeluarkan fikiran tetapi sebagai amalan social a social practice kerana penggunaan bahasa itu tidak lain daripada social practice dan oleh kerana itu unsur luar bahasa itu penting Nah, dalam social practice mesti ada interaction interaction memerlukan sekurang-kurangnya dua orang kalau kita ada dua orang tu itu mesti bercakap kalau ada dua orang macam di stesen bas atau bilik menunggu di kapal terbang, hang tengok aku, aku tengok hang. Jadi tak ada, tak ada interaction. Interaction must be with language. Dan bila kita ada interaction, mesti ada sesuatu yang diperkatakan. Sebab ada itu dirancangkan terlebih dahulu atau kita jumpa orang di jalan oi nak pi mana tu oi nak pi tengok ada kawan baru sampai dari Kuala Lumpur no kata ha itu that said an interaction and an interaction yang seperti itu merupakan suatu peristiwa bahasa what apa yang disebut oleh linguist sebagai a language event a language event is a social practice yang betul-betul berlaku dan sesuatu peristiwa bahasa itu dia tidak berlaku dalam suatu vakum dalam suatu kekosongan peristiwa bahasa berlaku dalam satu situasi. What is situation? Nah, situasi itu tidak lain daripada latar berlakunya peristiwa bahasa. Nah, sekarang saya bercakap dengan tuan-tuan semua. Ini satu peristiwa bahasa dan peristiwa bahasa ini berkaitan dengan hanya bahasa bukan seperti dalam parlimen. Parlimen merupakan peristiwa bahasa dan apa yang diperkatakan dalam parlimen itu adalah sesuatu yang berunsur tinggi hal ihwal negara. Di sini kita hanya berbual-bual saja tentang bahasa. Alright. Nah, di sini ada situation situasi di sini adalah suatu dewan, dewan makan cukup canggih. Jadi saya pun mesti berdiri, tuan-tuan pun datang dengan ada penampilan tertentu. Kalau saya pergi ke kedai kopi atau kepada warung di kedai di di, di jalan tu, kita kata apa tak tahu di sini? Kedai-kedai ha? Kedai -kedai catok lah orang, orang kedai kata. Okay. Ha. Kedai catok. Saya tak, itu the situation is different. Alright, ini ada teratur, ada orang bercakap dulu, ada orang bercakap, kemudian orang boleh berpantun dan sebagainya. Kalau pergi kedai catok, siapa nak duduk berpantun. So the situation is different. So ini yang dikatakan situation. Nah, situation itu keseluruhan latar ya, yeah, dewan macam dalam parlimen. Dewan parlimen itu merupakan suatu situasi memberi suatu latar kepada peristiwa bahasa yang berlaku dalam parlimen. iaitu kita tengok tempat duduk semua teratur, siapa duduk di mana, penampilan diri mesti ada dalam uh, apa taraf tertentu, ya orang tak boleh datang pakai selipar-selipar saja, sandal-sandal saja. Dan cara bercakap pun Yeah? Lepas itu kita lihat ada peraturan peraturan dalam parlimen mesti ada speaker speaker yang kontrol yang kawal, right? Ada giliran, right? Orang mesti, sungguh pun saya tengok orang langgar juga giliran itu, tapi peraturan itu ada. Uh, giliran bercakap peraturan itu ada. So dah juga dalam situation itu your voice the tone of voice. Ini selalu orang lupa. Kadang-kadang -kadang saya pergi syarahan-syarahan, orang bercakap berdekah-dekah. Sekarang saya, saya selalu beralih kat kawan. Pasal apa yang dia duduk bercakap dengan that tone of voice? Tak perlu. Yeah? Tone of voice, kerana dalam linguistik, ini ini kerana saya punya linguistik itu betul-betul I had to go to phonetics lab To uh, assess what to say di London eh. Jadi tidak semua Universiti bagi macam tu Jadi you have to assess Your tone of voice The tone of voice macam ni kadang-kadang kita nak marah pun Tak perlu uh, Boleh tak kita marah Tak perlu angkat suara Boleh kan Boleh ha. Cuba tengok orang Melayu dulu kalah Cuba tengok tok-tok kita. Tok saya marah tak pernah angkat tak pernah angkat suara. Tapi tajam maksudnya. Ha? Dia dia dikelilingi oleh four sisters. Saya dididik oleh tok saya. Jadi kalau tak kena, dia orang dicakap sehalus-halusnya sampai kadang-kadang tertusuk di hati. Mai orang lain dia bercakap berdebu-debu tak masuk, tak lekat. So, tidak bermakna makin keras suara makin ada power. Karena power dalam uh, bahasa boleh juga dengan suara yang lembut tapi menggunakan kata-kata yang tertentu seperti kata tuan speaker tadi ya eh. kita boleh sindir dengan begitu lemah lembut tapi itu lebih tajam uh, tajam. Dia punya ini. Jadi apa yang saya nak katakan tadi, ya dalam sesuatu wacana itu yang pentingnya, ya ada peristiwa bahasa, ada situasi dan ada penggunaan bahasa. Ini adalah tiga unsur penting dalam wacana. Dan itu yang dikatakan wacana. Nah, pengajaran bahasa di sekolah dia apa dia tak ambil kira ni. Asal dia boleh drill, drill ya, subjek predikat, subjek predikat. Lepas tu drill awalan ma, akhiran kan. Lepas tu ambil peperiksaan SPM and you get A+. Lepas tu, bila nak jadi wakil rakyat Lepas tu, dia mula first time jadi wakil rakyat Dia tak kerti nak bercakap jadi this is the thing dia tak reti nak kontrol suara dia tak reti nak itu. Alright? Jadi ini yang saya katakan tadi uh, holistic. Dan saya sampai kepada uh, apa nama kesimpulan tentang a uh, uh, kaedah holistic dalam penggunaan bahasa dan mungkin orang susah sikit nak mengajar ini tapi boleh pada peringkat yang lebih tinggi. Alright. Itu kena uh, dalam London School of Linguistics. That's the oldest school of linguistics. Yeah, itu <coughs> teori yang penting yang perlu difahami di, di ialah the, the theory of the context of situation. Jadi bahasa berlaku dalam konteks situasi bahasa tidak berlaku dalam kekosongan jadi dengan itu kita harus lihat kepada budaya uh, yang ada pada bahasa dan juga dalam dalam um, teori ini yang dipentingkan ialah makna makna apa yang kita sampaikan dan makna bahasa hendaklah dilihat dari segi konteks. Kamus. Kamus is just a point of reference. Kerana apa yang kita gunakan, kita ambil sesuatu perkataan dan kita gunakan dalam wacana kita, perkataan itu mungkin tidak sama dengan, tidak 100% sama dengan dengan definisi yang diberi dalam kamus. Saya ambil contoh bersih saja. Bersih dalam kamus diberi, mana-mana kamus bukalah. Clean. Kamus Inggeris ke, kamus Melayu, kamus Melayu dia ikut Greek, Inggeris, uh, kamus Bel uh, Indonesia dia ikut Belanda, semua ni kerana dia orang yang mula buat kamus. Jadi kita tengok clean itu selalu dikaitkan dengan hygiene something to do with hygiene something to do with your health tapi kalau kita gunakan adalah setengah dia bubuhlah sikit kita tengok penggunaan kata clean atau maksud clean atau bersih itu dikaitkan dengan budaya orang yang menggunakannya bagi orang Islam Clean bukan saja dari segi hygiene. Itu dilihat dari segi etika. Haram halal is ethics dalam Islam akhlak. Jadi, kita tidak boleh buat sesuatu yang melanggar akhlak dalam Islam. Jadi, uh, you have to be clean in everything. Alright? Now, kalau kita lihat dalam politik, bangkali ini juga berkaitan dengan etika agama dan bukan saja agama Islam agama lain itu yang kita lihat dalam surah kabar clean means clean in your uh, dealings <laughs> eh, eh, sebagai menteri sebagai dari wang dari uang dari nak, nak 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 ambil harta jadi banyak makna clean di situ jadi kalau kita hanya lihat kepada kamus itu yang yang tak jadi itu saya tak tahu lah. This is a mood point yang saya nak bawa. Saya dah lihat pakar-pakar sejarah kita baru-baru ni atau dalam beberapa satu dua tahun kebelakangan ini dok beritahu kita bahawa Malaysia ni tidak pernah dijajah. Eh? Malaysia ni tidak tidak pernah dijajah kerana uh, protectorate. Jadi orang pun jadi bingung. Alright. Kita ni dijajah kan? Tak pernah dijajah. Tak tak? Dulu jadi saya pun tertanya juga. Kalau kita tak dijajah, pasal apa Tunku Abdul Rahman dengan dia punya pasukan MCA, MIC, dua tiga kali pi London, duk minta nak nak merdeka. Kalau kita betul-betul tak belajar. Dia tak perlu dia boleh kata kepada Westminster dia telefon tak tak bagi tahu pun tak apa. Dia mau independent uh, orang putih boleh keluarlah. Tapi dia mesti minta izin. So dijaja. Tapi saya nak tengok pakar-pakar nombor satu dalam sejarah. Saya tengok masalah mereka ialah hanya melihat meaning of protect dalam kamus. Nah, kalau melihat lebih jauh dari itu, lihat konteksnya, konteks penggunaannya. Ha? Bila orang putih perintah, barangkali kebanyakan yang ada di sini uh, belum lahir waktu itu. Ha? You were never born yet. Tapi saya pergi sekolah orang putih dari awal. Bila jadi girl guide, Kena kata lah ya, Angkat tangan ke Kanan ang Angkat tangan ke, Salam tangan kiri Itu pun dah hilang Etiket tak kena dah Kalau Melayu ya, Salam tangan kanan Kiri Orang Alright I promise on my honour I promise on my honour To do my duty To God The king Lepas tu queen Waktu saya mula jadi The king Lepas tu dia The queen And the ruler of my state Now if if we were not colonized, why do I have to say, I promise on my honor to do my duty to the king? No need. Just to God and the ruler of my state, yes. All right? Jadi, pasal mereka hanya bergantung kepada kamus. Tapi kalau kita, mereka melihat dalam konteks, all right? Then we can say, The British, Ya, yeah, dia I will tell you later. The English are very good at meaning making. They make meaning as they like from their uh, elements of language. All right? So, all right, we protect you. Oh, saya kenal sangat orang putih ni. Uh, apalagi bila saya duduk di Linguistics Department di London, Linguistics Department, not Malaysia di Department. I was right uh, in the Linguistics Department their, their, their meaning, mis meaning making is superb. Alright? Kita boleh kata, well, orang putih, dia banyak cara colonization. So, there's a system of colonization, subsystem kan? Colonization in India tak perlu sama dengan Burma, tak perlu sama dengan Egypt, tak perlu sama dengan South Africa, tak perlu sama. So, the system is colonization, subsystem, subsystem, subsystem. So, jadi, jadi bila dia kata kita tak pernah penjajah, saya pun heran juga. Pasal saya punya profesor, PhD, he was British top linguist. I was very lucky to have him. Everybody said I was very lucky but it was very hard working under him. Bila saya cakap sini, lama dia kata, Is that what the British colonialist taught you? Sekali saya diam. Dia buat dua kali, saya diam. Masuk ketiga, yes, yes, yes. They did teach me like this, tapi tak apa lah. Betul, betul. Right? So, kalau dia sendiri boleh kata, the British were great colonialists, then kita duk kata the British were never colonialists here. So, I don't understand. So, <laughs> Nah tadi saya kata saya tak mahu ambil masa banyak kerana Saya kata tentang ethics dengan et, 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 etiquette. Itu dalam buku saya banyak saya perkatakan eloklah tuan-tuan boleh baca dalam buku yang akan diberi kepada itu di ethics and etiquette. Tadi kita tengok banyak etiket di sini. Kalau di di Europe tak ada lah. Dia panggil lah sekatu. Okey. <laughs> panggil di kita dengan lemah lembut cara kita dan sebagainya dan sebagainya. Eh? Cara kita. Now, I just want to say something about meaning making. Meaning making is not coining new words from nothing. It's just using words or elements that are already in your language and to suit Uh, come with a new form or a new meaning to suit your purpose. And uh, politicians are very good at doing that. And I find, uh, yeah, <laughs> yeah, very good at doing that. So, uh, Cuba saya nak quote apa nama uh, Tengku Tengku Abdul Rahman. Dia kan jaki sikit dengan Soekarno, elok pun. Dia kata, <laughs> dia kata dia you know, saya quote eh, dari dari Sukarno dia cakap tentang Sukarno dia kata dia tentang kita kita tengok Sukarno kebetulan pula I, I, have been quite lucky in that sense I lived in Indonesia during Sukarno's time. Saya pun bila orang nak pergi, pergi dengar Sukarno bersyarah, saya pun ikut sama, I was only a teenager, ikut. Dan tengok betul-betul the Indonesians were really mesmerized. You know, saya kata apa lah dia cakap dia, ha? tapi mereka oh bapak kita, bapak kita mesti pergi. Saya duk di asrama ikutlah juga kita pun duk tengah ngah duk tengah tengah. Tapi apa lah? <laughs> Misalnya kalau kita tengok confrontation, bapak semua Oxford Dictionary edition saya tengok. What does confrontation mean? It just mean an argument. When two people meet, you are very angry with each other. You confront each other. Tapi Soekarno gunakan itu for his uh, purpose dia tak mau kata war with Malaysia, ha? dia kata confrontation. Confrontation so jadi tapi sekarang kita tengok saya tengok dalam ada English papers tertentu kan oh confrontation dah digunakan in terms of uh, war, but they will say uh, uh, confrontation uh, with the army the army in the confrontation and the other example is ganyang malaysia <laughs> ganyang itu dari kata Jawa yang bermakna hanya kunyah saya aje ah kunyah saja jadi nak datang sini i checked ya kamus belanda belanda kata belanda bagi istilahnya genok kunok tu sama dengan english no g n a w so just kunyah saja just a bite just a nibble tapi bila dia cakap ganyang malaysia maknanya you go and crush uh, to bits ya eh? habis malaysia to bits jadi tapi lepas tu <laughs> kerana saya berminat ni Eh, dia nak ganjang siapa lagi? Jadi, sejak tu tak ada siapa ganjang siapa. Indonesia pun tak mau ganjang kita. Sama-sama kawan kan? Jadi, saya kalau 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 saya buat joke dengan kawan-kawan Indonesia datang, eh kamu tak mau kamu tak mau ganjang kami lagi. Ah, oh, kau no. kata dia orang kok gitu kata dia kamu ni dia kata ya saya. Kalau kamu nak ganjang kita boleh ganjang uh, peanuts tak apalah ganjang. <laughs> Then I want to quote uh, Tengku as a, as a conclusion. Yeah, so, Tengku Kata "Sukarno was a very fine orator, a charismatic crowd handler, one of the best in the world. That is, if one admires that particular brand of talent. How cleverly he could coin words, how adroitly he could mislead people with verbal presentation." of his ideas he could hold hundreds of thousands spellbound for hours with his oratory charm and win their hearts and minds so that they believed every word he uttered without going to the trouble of weighing his subject matter carefully uh, yang berhormat sekalian saya ni tak pandai pantun dulu kala saya berpantun lah. Uh, saya saya yang mulakan uh, uh, school magazine for the Malay Girls College. Saya dengan Datin Rugaya, uh, mak saudara Datuk Abang tu, kami mulakan school magazine segala segala pantun dalam bahasa Inggeris ke dalam bahasa Melayu semua ada. Tapi yang spoil saya punya talents ni bila saya masuk makmal Makmal bukan makmal bahasa yang seorang belajar bahasa tu. Makmal phonetics. You have to transcribe every sound that a human being uh, itu. Jadi tiap-tiap hari duduk kena ganyang. Telinga saya duduk kena ganyang dengan segala bunyi dari Afrika dan bunyi dari seluruh dunia yang London ada. Saya pun lupa macam mana nak buat pantun. Mangkali kalau dah saya tak buat fonetik lagi balik-baliklah bolehlah jadi talent